Assalamualaikum Ustaz dan kawan-kawan. Hari ini kita belajar tentang alam. Maksud alam dari segi bahasa ialah petunjuk, bukti atau tanda. Istilah. Istilah. Makhluk yang diciptakan oleh Allah yang ada di langit dan bumi. Alam ada dua, ialah itu alam nyata dan alam gaib. Sifat alam ialah sementara, tidak kekal. Bahagian alam ada dua bahagian, iaitu alam nyata dan yang boleh dilihat dengan mata kasar. Kedua, alam gaib tidak boleh lihat dengan mata, tetapi faham, yakin, beriman kepada Allah. Contoh, syurga, neraka, malaikat. Hai, Assalamualaikum Ustazah dan kawan-kawan. Hari ini kita belajar sifat wujud. Maksud wujud adalah ada. Lawan wujud adalah adamu, iaitu tiada. Allah takbirkan segala-galanya. Contohnya, alam ini Allah yang cipta. Bukti wujud Allah adalah surah Al-An'am ayat 102. Dan bukti wujud Allah, dalil akan wujudnya bumi ini. Contoh ciptaan Allah, tumbuh-tumbuhan, haiwan. Yang kelima, contoh ciptaan manusia, kapal terbang, kereta. Contoh ciptaan manusia, kereta, rumah, kapal terbang. Banyak lagi. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.